I nak buat short tutorial memandangkan alam gila menghilangkan diri. Hanya muncul bila nak raya je. I akan muncul bila nak raya je. Sebab apa? Sebab I nak buat short tutorial hari ni untuk hampa. So kena tengok sampai habis. And bukan untuk raya je actually. Nak pakai pergi mana pun boleh. Tapi kita gunakan hari ni tudung Shawl Sulam. So I akan bagi tahu kat mana korang boleh beli. So tengok sampai habis. Bye. Itu je lah short tutorial hari ni. So siapa yang tengok sampai habis ni, thank you tau tengok sampai habis. Love. So jangan lupa subscribe, like and share. Lepas tu InsyaAllah kalau I rajin, kalau I ada masa, I boleh buat makeup tutorial kat korang untuk raya. Kalau on tak? On ke tak on? Kalau on, sila komen. Kalau tak on, komen juga on. So thank you siapa yang tengok sampai habis. Itu je lah. Okay, bye. Jumpa lagi.